Oke, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asas urus data yang ke-6. Jadi, daripada nama, macam mana kita nak tahu dia lelaki ataupun perempuan? Oleh itu, kita boleh nampak di sini, kita boleh tahu dia lelaki atau perempuan melalui bin ataupun binti. Jadi, kita perlu buat formula untuk tahu, iaitu count if. Okay, count if. Di sini B3, lepas tu kita koma, lepas tu kita ambil pembuka kata, okey, star, kita ambil binti. Kita ambil bin sebab dua-dua ada bin. Okey, lepas tu kita penutup kata dan enter. Okey, jadi autofill. Jadi kita tahu kat situ kosong tu adalah lelaki dan perempuan adalah satu. Jadi kita perlu buat satu kolom di sebelah kanan sini untuk jantina. Okey, lepas tu kita tarik ke sini. Dan kita perlu letakkan formula if. Okey, macam kita buat yang grid ni. Okey, jadi kita buat sama dengan if, buka kurungan. Lepas tu kita boleh letakkan yang ini. Okey, kalau dia betul satu, kita ambil p. Okay. Kalau dia tak betul, kita ambil l. Tak betul tu, maksud dia kosong lah. Kurungan. Okey, dah ada. Itu dia kita punya formula. Jadi kita centerkan line center. Ha. Tapi yang ini macam ada dua formula yang kita refer. Jadi kita perlu masukkan siap-siap. Ha ni. Yang ini kita copy Ctrl C. Lepas tu kita masukkan dalam formula ni, P3 ni. Okey, Ctrl V. Dia siap-siap akan masuk. Jadi dia independent lah. Lepas tu kita pun boleh tarik sampai ke bawah. Okey, jadi yang ini kita boleh delete. Kalau kita delete, dia tak akan ada apa-apa perubahan dekat sini. Sebab yang ini dah independent. Dia tak bergantung pada kolom P tadi. Okey, itu saja insyaAllah untuk penentuan jantina daripada bin ataupun binti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.